Okey geng, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright. So hari ni kita ada satu kereta jentera macam biasa, jentera 4B. Hari ni kita nak pasang player daripada standard lah. Daripada standard radio Clarion, kita akan tukar kepada 10.2 inch Android Evo series plug and play kepada lensa Inspira Evo 10 lah. Okey. So sekarang ni tengah buat lah. Okay, owner dari Keluang Johor. Okay, so ni kita tengah buat lah. Okay, aku akan update. So nanti akan tukar signal sekali, signal LED dengan pasang fog lamp lah. Okay, nanti kita tengok fog lamp. Alright guys, stay tune. Okay gang, so ni kereta tadi kita dah siap pasang lah. Signal, layar, layer high spec 10.2 inci lah ni. Okay, radio. Alright.